ゴーゴー、行こう行こう行こう。Masuk lu telur, jangan masuk keluar lu. Ha. Naik. Masuk dalam tu. Ha. Well done. Good try. Hello. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Saya ucapkan yang mana sudah pun berada dalam live streaming kita yang baru saja bermula ini. Ada masalah teknikal sedikit, jadi perlu diselesaikan untuk kami atau memudahkan kami untuk bersiaran langsung buat ketiga ini. Jadi kita teruskan tuan-tuan dan puan-puan. Kita di hari yang ketiga sebenarnya bagi kejohanan MSSM 2024. Kita di kategori bawah 12 tahun. Buat ketiga ini kita di Padang C bagi kategori under 12 ini, yang bertempat di Padang Ketan, Universiti Putra Malaysia. Di skrin kaca anda ketika ini, perlawanan bagi peringkat kumpulan sebenarnya belum lagi kita lepas bagi peringkat kumpulan. Perlawanan yang sedang berlangsung ini, perlawanan bagi kumpulan C sebenarnya, pertembungan di antara pasukan Kuala Lumpur dan pasukan Putrajaya. Kita masih lagi berada di perlawanan di separuh masa yang pertama sebenarnya. Tetapi jika anda dapat lihatkan mata di scoreboard tersebut, menunjukkan pasukan Kuala Lumpur sedang mendahului dengan jauh, begitu jauh sebenarnya, dengan mata 27 berbalas 5. 22 mata jadi pemisah di antara kedua-dua pasukan ini. Untuk kategori bawah 12 tahun, mereka bakal bermain dengan masa 20 minit bagi half yang pertama dan 20 minit bagi half yang kedua. Tetapi jika keadaan cuaca agak panas, jadi mereka akan diberikan water break di minit yang ke-10 di setiap half permainan. Jadi sebentar tadi mereka diberikan 1 minit masa berehat water break di minit yang ke-10. Jadi kita di minit-minit yang terakhir di separuh masa yang pertama ini.
Ada kesilapan pula. Terus free kick diberikan kepada pemain pasukan Kuala Lumpur. Baik sekali gerakan pemain bertubuh kecil ini. Tapi malang. Hantaran terakhir beliau dikesan forward pass pula oleh pengadil perlawanan. Melihatkan alertness yang ada dalam pemain yang memakai jersey warna nombor 2 ini. Begitu cepat beliau mengambil quick tap tersebut apabila free kick diberikan kepada pasukan beliau. Sekali lagi percubaan tetapi early hook oleh hooker pasukan Kuala Lumpur. Terus saja laju untuk pasukan Putrajaya mengatur serangan. Bola dilebarkan buat ketika ini. Masih lagi berjaya ditutup oleh pertahanan pasukan Kuala Lumpur. Looping ke dalam. Namun backward kata pengadil sebenarnya. Bola dihantar ke dalam. Cuba mengorak langkah ke kiri padang pula ketika ini. Extra di hujung padang. Tetapi ada touch sudah pun dilaungkan oleh pengadil perlawanan. Masih lagi dalam kawalan pasukan Putrajaya. Sedikit demi sedikit mereka ke depan membawa bola. Memakan teritori pasukan Kuala Lumpur. Ketika ini sedikit saja dapat kita lihatkan bendera try line tersebut. Bertungkus lumus pemain-pemain pasukan Putrajaya. Cuba mencari try yang kedua bagi pasukan mereka. Handok forward kata pengadil. Malang sekali yang terakhir yang dilihatkan adalah forward pass daripada pasukan Putrajaya. Jadi terus masa dihentikan untuk kita tamatkan permainan di separuh masa yang pertama. Berehat sebentar untuk pemain-pemain ini. Kembali lagi untuk separuh masa yang kedua sebentar saja lagi. Jangan ke mana-mana tuan-tuan dan puan-puan. Terus setia bersama kami. Jumpa sebentar lagi. Thank you.
telur, tengok telur. Bawa belah mana telur? Tak ada kerja. Tak ada kerja. Stop simpan phone. Ada dia tak bayar laptop je kat kat dia. Ada dekat belah side dia, dekat mirror tu. Dekat belah botol ni. Inside. Baiklah, teruskan untuk babak separuh masa yang kedua bagi perlawanan pasukan Kuala Lumpur menentang pasukan Putrajaya. Di mana sebentar tadi di akhir-akhir permainan, pasukan Kuala Lumpur berjaya mendapatkan try yang seterusnya untuk pasukan mereka, letakkan kedudukan semasa try kelima untuk mata 27 bagi pasukan Kuala Lumpur, 5 bagi pasukan Putrajaya. Skram baik daripada pasukan Kuala Lumpur. Terus saja bola dilebarkan mencari backline. Gerakan 1-2 dapat kita lihatkan. Bola dilebar mencari winger. Kemas ditutup oleh pertahanan pasukan Putrajaya. Terus saja bertukar arah untuk pasukan Kuala Lumpur. Pas ketika ini saya step ke dalam. One hand kata pengadil. Masih lagi pemain ini membawa bola. Cuba mendapatkan rakas pasukan. Terjatuh bola. Lawan kata pengadil. One on one. Winger ke dalam. Terus saja mencari rakas pasukan. Sudah pun ekstra saya kira di bahagian sini. Hanya perlu hand sahaja. Betul. Diving terakhir untuk pasukan Kuala Lumpur. Selepas ekstra di hujung padang dimanfaatkan untuk try ke-6 bagi pemain pasukan Kuala Lumpur. Try skor kita, Muhammad Solihin bin Eddie Yong. Try di hujung-hujung padang sebentar tadi memberikan 5 lagi mata untuk pasukan Kuala Lumpur. Sementara itu, sedikit recap untuk tuan-tuan dan puan-puan bagi pas game bagi peringkat kumpulan C, di mana pasukan Putrajaya mempunyai 1 kemenangan dan juga 1 kekalahan, manakala pasukan Kuala Lumpur mendahului di dalam kumpulan C dengan track record tanpa kalah. 2 kemenangan yang berjaya mereka dapatkan menentang pasukan Johor dan juga pasukan Melaka, di mana mereka menumpaskan pasukan Johor dengan mata 29 berbalas 20. Bagi pasukan Melaka pula, mereka menumpaskan pasukan Melaka dengan mata 51 berbalas 26. Jadi meletakkan mereka di tempat yang pertama bagi kumpulan C di hari yang ketiga kejohanan MSSM 2024 ini. Manakala pasukan Putrajaya pula kedudukan sama dengan pasukan Johor, juga mempunyai 1 kemenangan dan juga 1 kekalahan, di mana ditundukkan dengan pasukan Kuala Lumpur dan menang ke atas pasukan Putrajaya. Jadi perlawanan ketiga ini semestinya bagi merebut tempat yang kedua di kumpulan C bagi pasukan Putrajaya. Kita bakal menyaksikan kumpulan pasukan Johor dan juga pasukan Melaka bakal bertanding sebentar saja lagi. Manakala di tengah padang pula, try seterusnya berjaya didapatkan. Kita bakal menyaksikan hasil daripada skram kumpulan
Pasukan Johor dan juga pasukan Melaka. Baik sebenarnya changing side yang ditunjukkan sebentar saja lagi. Kuala Lumpur berjaya mencetak try. Try yang ketujuh daripada Sheikh Ashraf Danish sebentar tadi. Gerakan baik menukar arah memerangkap sweeper pasukan Putrajaya. Sekali lagi pasukan Kuala Lumpur memegang bola dan akhirnya adakah try yang seterusnya berjaya didapatkan? Sedikit perbincangan perlu dilakukan bagi menentukan apakah keputusan yang sebenar. No try kata pengadil, jelas kita lihatkan. Sekali lagi pasukan bola dan akhirnya ada seketika tadi penalti buat pasukan Putrajaya, tetapi tiba-tiba saja bertukar menjadi gerakan untuk pasukan Kuala Lumpur. No try kata pengadil, penalti untuk pasukan Putrajaya. Sepakan ke belakang terus saja di gerakan baik sebenarnya. 2-3 dami yang dilakukan bagi menumpaskan pertahanan pasukan Putrajaya. Sekali lagi kita lihatkan side step demi side step dan gerakan akhir dami bagi menghasilkan try yang seterusnya bagi pasukan Kuala Lumpur. Daripada Hadif Amirul Amsyah berjaya beliau menggocek-gocek untuk melepaskan diri mendapatkan try. Nokon dikesan gerakan terakhir daripada pasukan Putrajaya tersebut. Jadi skram untuk pasukan Kuala Lumpur. Sekali lagi gerakan daripada winger pasukan Kuala Lumpur baik sebenarnya. Checking yang dilakukan terkena pertahanan pasukan Putrajaya dan kini bola dilebarkan ke kiri padang untuk winger di sebelah sini mengambil bola. Touch dapat saya dengarkan daripada pengadil perlawanan. Jadi not try untuk pasukan Kuala Lumpur. Scrum bagi pasukan mereka. Baik, di pick up terus saja mencari backline. Ada satu dummy shot ke tengah. Looping L2 dilakukan di hujung padang. Gerakan baik. Thumbs up diangkat oleh pengadil perlawanan menandakan try tersebut berjaya diperoleh oleh pasukan Kuala Lumpur. Kita lihat sekali lagi, looping baik sedikit tinggi tetapi berjaya ditangkap mudah untuk dihasilkan try seterusnya untuk pasukan Kuala Lumpur. Water break.
Baiklah, genap 30 minit masa bermain. Mereka akan diberikan seminit water break. Jadi kita kembali selepas ini. Weh, sana tak ada orang, telur. Selesai 1 minit water break. Jadi kita teruskan untuk 10 minit yang terakhir bagi perlawanan kita di Padang C ini. Ketika ini Kuala Lumpur tampak seperti mereka berada di landasan yang betul dengan mendapatkan 2 kemenangan setakat ini selepas 2 permainan mereka bermain bagi mendapatkan tempat yang pertama di peringkat kumpulan. Jadi pada ketika ini kelebihan yang mereka ada dengan mendahului dengan mata yang cukup-cukup besar ke atas pasukan Putrajaya. Looking good on track untuk pasukan Kuala Lumpur ketika ini. Aiman tanya Mai. Sedikit tinggi lambungan daripada pemain pasukan Kuala Lumpur, tetapi berjaya dimenangkan untuk serangan dan kepada pasukan Kuala Lumpur. Baik sebenarnya gerakan ini. Laju pemain ini menggunakan speed yang ada meninggalkan pertahanan pasukan Perlis. Tetapi mungkin hantaran terakhir itu sedikit ke depan. Tidak, Leon kata pengadil. Tetapi line out untuk pasukan Putrajaya tetapi memakan diri pula. Apabila berjaya dibaca oleh pertahanan pasukan Kuala Lumpur.
interception yang berlaku untuk menghasilkan try yang seterusnya untuk pasukan Kuala Lumpur. Sekali lagi serangan untuk pasukan Kuala Lumpur. Besar pemain ini memiliki advantage yang agak besar sebenarnya. Tetapi dikesan pula forward pass oleh pengadil perlawanan untuk skram bagi pasukan Putrajaya. Akibat pemain berjersi nombor satu itulah, kalau tidak salah saya, yang melakukan interception sebentar tadi untuk menghasilkan try. Muhammad Faris Naufal bagi pasukan Kuala Lumpur. Skram baik untuk pasukan Putrajaya, bertukar arah melakukan serangan buat ketika ini. Tetapi hantaran yang dilakukan menyukarkan rakan pasukan untuk menangkap. Jari nokon pula dikesan. Terlepas peluang untuk terus mengawal bola di separuh masa kedua ini. Serangan sekali lagi daripada pasukan Kuala Lumpur. Baik gerakan daripada Faris Naufal, tidak dibenarkan apa yang berlaku sebenarnya. Sedikit kekasaran. Terus saja kad kuning dilayangkan untuk pemain ini. Jersi nombor 7 untuk pasukan Putrajaya, Muhammad Arif Naufal. Terus saja untuk serangan bagi pasukan Kuala Lumpur, tetapi berjaya didapatkan untuk pasukan Putrajaya. Dami kicking di situ, tidak termakan, namun berjaya untuk dikawal pasukan Putrajaya. Kali ini serangan daripada pasukan Putrajaya pula, ke kiri dan ke kanan mereka serangan. Cuba mencari sesuatu ataupun try yang kedua bagi pasukan mereka. Stek ke dalam, cuba memerangkap, tidak terkena. Masih lagi dalam kawalan pasukan Putrajaya. Bola belakang kata pengadil, hantaran daripada, dan kali ini winger menunggu di luar untuk membuat larian. Hantaran terjatuh pula. Ivan Syafiq menyambut. Muhammad Amir Zafuan menunggu di luar, dan akhirnya hantaran terakhir membuahkan hasil untuk try yang kedua bagi pasukan Putrajaya. Gerakan combo daripada Muhammad Amir Zafran dan juga Iman Syafiq di hujung-hujung padang untuk mendapatkan try yang kedua bagi pasukan Putrajaya. Sebenarnya gerakan daripada pasukan Kuala Lumpur sebentar tadi nasib tidak menjeblahi pasukan mereka apabila bola terjatuh daripada genggaman. Jadi skram untuk pasukan Putrajaya. Besar skram pack pasukan Kuala Lumpur sebenarnya, tetapi skram kemas untuk pasukan Putrajaya. Cutting tetapi forward pass pula yang dikesan. Halang sekali.
Turnover untuk pasukan Kuala Lumpur pula buat ketika ini. Yang suara mohon kepada pasukan Johor dan Melaka untuk menghantar borang pendapatan perlawanan. Tinggi lampai berjasi nombor 12 daripada pasukan Kuala Lumpur tersebut. Ahmad Haikal Abid Abdullah. Begitu besar sosok tubuh yang beliau miliki. Begitu besar advantage yang beliau ada. Pemain di bahagian forward. Skram baik daripada pasukan Kuala Lumpur. No contest yang ditunjukkan daripada pasukan Putrajaya. Step jatuh pula pemain ini. Terus untuk mencari rakan sepasukan. Step ke dalam. One touch kata pengadil. Terus saja untuk Haikal Abdullah membuat larian. Dan rakan sepasukan yang terakhir dicari. No try kata pengadil. Touch first daripada pertahanan pasukan Putrajaya sebentar. Masa dihentikan. Sikit perbincangan yang perlu dilakukan di antara kedua-dua pengadil perlawanan dan juga asisten referee. Simpan bola Ustaz. Siapa sebut belum kick daripada mana ke mana? Baik, sekali lagi scrum daripada pasukan Kuala Lumpur. Miss one yang ditunjukkan. Terus saja looping keluar daripada Faris Naufal. Satu lagi looping tidak berjaya. Touch first pula kata pengadil perlawanan. Siren dibunyikan menandakan tamatlah sudah di babak separuh masa yang kedua kita ini. Gerakan terakhir saya kira untuk pasukan Kuala Lumpur sebelum kita menamatkan perlawanan kita yang ketiga bagi setiap pasukan ini. Pick up daripada Faris Naufal. Mencari backline. Side step ke dalam. Baik sebenarnya. Try. Clean. Tiga orang terkena daripada gerakan gerakan daripada pemain ini. Muhammad Muiz Hakim bin Meza Isyahrin. Untuk try yang terakhir bagi pasukan Kuala Lumpur. Bagi menamatkan perlawanan dengan mata 57 berbalas 10 bagi pasukan Putrajaya.